Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, kita jumpa lagi semua. Saya Cikgu Azmatun binti Semaun dari SMK Sultan Abu Bakar Kuantan. Guru pengajian perniagaan anda pada episod kali ini. Pada episod kali ini, Cikgu akan mengajar tentang tajuk Rancangan Perniagaan. Cikgu harap semua pelajar telah bersedia dengan buku nota atau buku rujukan masing-masing. Tahu tak pelajar, faktor kejayaan atau kegagalan sesebuah perniagaan bergantung kepada betapa pentingnya rancangan perniagaan yang dibuat oleh sesebuah perniagaan. Cikgu akan menjelaskan dengan lebih mendalam berkaitan rancangan perniagaan bagi membimbing pelajar untuk memahami topik ini. Di dalam bab ini, kita akan belajar tentang rancangan perniagaan, iaitu berkaitan yang pertama, takrif rancangan perniagaan dan kepentingannya. Yang kedua, kegunaan rancangan perniagaan kepada usahawan dan pihak berkepentingan. Dan yang ketiga, format rancangan perniagaan. Pelajar semua perasan tak ada pelbagai produk baharu atau kaedah baharu yang ada dalam pasaran kini? Semua perancangan pengeluaran tersebut dimulai dengan penghasilan rancangan perniagaan yang terancang bagi mendapatkan keuntungan yang maksimum dalam perniagaan. Takrif rancangan perniagaan ialah merupakan satu dokumen yang bertulis yang menggambarkan keseluruhan operasi perniagaan yang merangkumi penetapan visi, misi, objektif, rancangan pengeluaran, strategi pemasaran dan rancangan keuangan. Kenapakah rancangan perniagaan sangat penting kepada sebuah perniagaan? Siapa tahu? Mari cikgu terangkan mengapa rancangan perniagaan penting kepada sebuah perniagaan. Yang pertama, ia merupakan hala tuju perniagaan dan dijadikan sebagai garis panduan dalam melaksanakan sesuatu usaha. Yang kedua, sebagai alat kawalan di mana segala aktiviti perniagaan dijalankan mengikut perancangan. Yang ketiga, sebagai alat komunikasi kepada pihak berkepentingan. Keempat, mengurangkan kesilapan. Yang kelima, merancang pengagihan sumber dengan cekap. Keenam, menilai potensi keunikan perniagaan, pasaran dan persaingan dalam perniagaan. Ha, dah tahu kan apa kepentingan rancangan perniagaan kepada sesebuah perniagaan? Sekarang, cikgu akan menjelaskan tentang kegunaan rancangan perniagaan kepada usahawan dan pihak berkepentingan. Kegunaan rancangan perniagaan kepada usahawan dan pihak berkepentingan seperti yang pertama, pembekal. Kedua, pelanggan. Ketiga, pembiaya. Keempat, pelabur. Kelima, pekerja. Dan keenam, kerajaan. Kepentingan rancangan perniagaan kepada usahawan. Yang pertama, sebagai garis panduan untuk menguruskan perniagaan. Yang kedua, mengurangkan kesilapan. Yang ketiga, menggunakan sumber-sumber organisasi dengan cekap.
dan meningkatkan produktiviti. Yang keempat, memudahkan kawalan. Yang kelima, memberikan keyakinan kepada pihak-pihak berkepentingan. Yang keenam, menilai prestasi dan kemajuan syarikat. Ketujuh, menggunakan sumber-sumber organisasi dengan cekap. Kepentingan rancangan perniagaan kepada pihak berkepentingan iaitu pembekal. Pembekal merupakan pihak yang bertanggungjawab membekalkan bahan mentah atau produk yang diperlukan oleh perniagaan. Di mana rancangan perniagaan yang baik akan meyakinkan pembekal membekalkan bahan mentah atau produk secara jualan kredit. Kepentingan rancangan perniagaan kepada pihak berkepentingan iaitu pelanggan. Pelanggan adalah pihak yang akan menggunakan produk atau perkhidmatan yang ditawarkan. Pelanggan juga akan dapat mengetahui kualiti, keselamatan dan kebersihan produk yang dikeluarkan melalui rancangan perniagaan. Kepentingan rancangan perniagaan kepada pihak berkepentingan pembiaya. Pembiaya adalah pihak yang akan memberi pinjaman kepada perniagaan. Rancangan perniagaan yang baik akan meyakinkan pembiaya untuk memberi pinjaman kepada sesebuah perniagaan. Kepentingan rancangan perniagaan kepada pihak berkepentingan iaitu pelabur. Pelabur adalah pihak yang menyumbang modal dalam sesebuah perniagaan di mana pelabur akan menggunakan rancangan perniagaan bagi menilai potensi sesebuah perniagaan. Rancangan perniagaan yang baik akan meyakinkan pelabur untuk melabur dalam perniagaan. Kepentingan rancangan perniagaan kepada pihak berkepentingan iaitu pekerja. Pekerja adalah pihak yang menyumbang masa, tenaga dan kemahiran dalam perniagaan. Rancangan perniagaan yang digunakan oleh pekerja bagi memahami skop tugas masing-masing. Kepentingan rancangan perniagaan kepada pihak berkepentingan iaitu kerajaan. Kerajaan adalah pihak yang menggubal peraturan dan undang-undang di dalam sesebuah negara di mana kerajaan memberi bantuan dan subsidi sekiranya sesebuah rancangan perniagaan yang disediakan baik dan berpotensi untuk dikembangkan. Bantuan yang dipohon akan lebih mudah untuk diluluskan. Sebenarnya pelajar, format rancangan perniagaan tidak mempunyai format yang khusus di mana pembentukan format rancangan perniagaan bergantung kepada keperluan dan tujuan rancangan perniagaan disediakan. Secara umumnya, format rancangan perniagaan adalah seperti berikut. Yang pertama adalah rumusan eksekutif. Yang kedua, pengenalan. Yang ketiga, objektif. Yang keempat, latar belakang syarikat. Yang kelima, latar belakang pemilik atau ahli kongsi. Yang keenam, latar belakang projek. Yang ketujuh, rancangan organisasi. Yang kelapan, rancangan pemasaran. Yang kesembilan, rancangan pengeluaran atau operasi. Yang kesepuluh, rancangan keuangan. Yang kesebelas, kesimpulan. Serta yang kedua belas adalah lampiran. Yang pertama, rumusan eksekutif.
merupakan satu gambaran awal yang menonjolkan kekuatan perniagaan untuk meyakinkan pihak luar, di mana ia mengandungi tujuan rancangan perniagaan disediakan, kos projek dan cara pembiaya, butiran ringkas tentang usahawan dan kaki tangan utama, ringkasan produk dan perkhidmatan, ringkasan strategi pemasaran dan sebagainya. Rekod-rekod keuangan yang lalu jika ada, atau ramalan keuangan bagi sesuatu perniagaan baharu. Yang kedua, pengenalan. Jenis perniagaan yang diceburi dan maklumat penting berkenaan perniagaan. Tempat atau liputan perniagaan dijalankan. Tarikh perniagaan dimulakan atau hendak dimulakan. Cara-cara perniagaan diuruskan dan dilaksanakan. Strategi-strategi utama yang berkesan sebagai penyokong pelaksanaan. Yang ketiga, objektif, di mana mengandungi visi dan misi syarikat atau perniagaan, matlamat jangka pendek dan jangka panjang, cara mencapai matlamat, strategi mengatasi kelemahan dan masalah. Yang keempat, latar belakang syarikat, mengatakan pengasas perniagaan, sejarah perniagaan, bentuk atau entiti perniagaan, biodata perniagaan dan pemilik perniagaan, tarikh penubuhan dan lokasi perniagaan, modal asal syarikat, menjelaskan tahap kejayaan yang dicapai, masalah-masalah tertentu yang dihadapi oleh syarikat serta penyelesaiannya dan kesan terhadap perniagaan. Yang kelima, latar belakang pemilik atau ahli kongsi, maklumat asas seperti nama pemilik, rakan kongsi, alamat, nombor telefon, faks, umur, latar belakang pendidikan, pengalaman dan kemahiran pemilik atau rakan kongsi, syar pemilikan dan modal saham pemilik atau rakan kongsi. Yang keenam, latar belakang projek, menjelaskan lokasi, tapak projek hendak dijalankan serta pelan lokasi, kelebihan lokasi, menjelaskan jenis dan struktur bangunan beserta dengan pelan bangunan dan menjelaskan kemudahan asas yang ada. Yang ketujuh, rancangan organisasi, di mana senarai jawatan dan bilangan pekerja, carta organisasi, butiran tanggungjawab dan tugas pekerja, imbuhan gaji pekerja, keperluan dan susun atur pejabat. Yang kelapan, rancangan pemasaran, maklumat tentang pelanggan, trend pasaran, saiz pasaran, ciri-ciri pasaran, pesaing-pesaing, strategi pemasaran, kos pemasaran dan kaedah promosi. Dan yang kesembilan adalah rancangan pengeluaran atau operasi, mengandungi maklumat tapak projek, kesesuaian dan pelan lokasi kilang, susun atur ruang operasi, mesin dan peralatan, proses pengeluaran, carta aliran operasi, penggunaan bahan mentah, stok simpanan bulanan atau tahunan, jadual pelaksanaan projek, permis perniagaan dibeli, disewa atau dipajak. Dan yang kesepuluh, rancangan keuangan, mengandungi kos pelaksanaan projek, peruntukan modal pusingan, perbelanjaan lain seperti perbelanjaan praoperasi dan peruntukan luar jangka.
kekayaan, penyata-penyata kewangan dan analisis titik pulang modal. Yang ke-11, kesimpulan atau rumusan, di mana mengandungi ringkasan mengenai semua perancangan yang telah dilaksanakan. Bahagian ini menekankan keunikan dan kelebihan perniagaan bagi tujuan untuk meyakinkan pihak-pihak tertentu mengenai daya maju projek. Yang ke-12, lampiran. Bahagian ini menyertakan maklumat tambahan seperti pelbagai ilustrasi, senarai data, borang, carta, laporan dan lain-lain. Maklumat yang menyokong dan berkaitan dengan perniagaan dan syarikat. Serta contoh-contoh lampiran ialah seperti sijil pendaftaran perniagaan, perjanjian perkongsian, gambar atau contoh brosur produk yang dikeluarkan, statistik atau maklumat kajian pasaran, pelan lokasi, tapak kilang atau perniagaan, sebut harga daripada kontraktor, pembelian aset dan lain-lain. Baiklah pelajar semua, di sini cikgu ingin memberikan contoh soalan dan sedikit tips menjawab soalan esei kepada pelajar semua. Pelajar dikehendaki menguasai soalan dari sudut berikut. Yang pertama, memahami dengan jelas kehendak soalan. Kedua, menguasai pengetahuan yang ditanya dalam soalan tersebut. Dan ketiga, mempunyai isi jawapan yang mencukupi untuk peruntukan markah yang diminta dalam soalan. Bagi contoh soalan, ini merupakan contoh soalan isi dengan peruntukan markah bagi soalan ini adalah 4 markah. Pelajar perlu memberi penekanan kepada 3 aspek penting dalam struktur soalan, iaitu pertama, kata tugas soalan, yang kedua, kata kunci soalan dan yang ketiga, peruntukan markah. Kata tugas soalan adalah terangkan dan di dalam soalan disebut berkaitan perniagaan perabot. Fakta utama untuk diterangkan ialah tentang kepentingan rancangan perniagaan kepada pembiaya dan pelabur. Maka, pelajar perlu ingat bahawa untuk kata tugas terangkan, pelajar mesti memberikan huraian jawapan beserta contoh atau situasi yang diberikan oleh soalan bagi setiap huraian untuk mendapatkan 1 markah. Mari kita lihat cadangan jawapan bagi soalan ini. Kepentingan rancangan perniagaan kepada pembiaya. Pembiaya yang terdiri daripada pihak bank atau institusi keuangan memerlukan rancangan perniagaan bagi memastikan perniagaan syarikat perabot mempunyai prospek pasaran dan keuntungan yang baik serta beroperasi dalam pasaran atau industri yang berdaya maju. 1 markah. Penelitian dan penganalisaan perlu dilakukan untuk melihat jangkaan perolehan keuntungan untuk memastikan kemampuan bayar balik pinjaman syarikat perabot tersebut sebelum permohonan pinjaman diluluskan. 1 markah. Kepentingan rancangan perniagaan kepada pelabur. Pelabur yang terdiri daripada pelabur individu, syarikat persendirian dan juga syarikat-syarikat khusus memerlukan rancangan perniagaan untuk diteliti bagi memastikan mereka melabur dalam perniagaan perabot yang berpotensi menjana keuntungan yang berdaya maju. 1 markah. Penilaian yang terperinci juga dibuat terhadap
unjuran keuangan syarikat, perabot bertujuan untuk mengenal pasti pelaburan yang dilakukan mendapat pulangan. Satu markah. Contoh soalan berikutnya, huraikan elemen yang berkaitan dengan produk, sasaran pasaran dan persaingan yang terdapat dalam rancangan pemasaran bagi sebuah rancangan perniagaan. 9 markah. Bagi contoh soalan ini merupakan contoh esei konsep kerana peruntukan markah bagi soalan ini adalah 9 markah. Kata tugas soalan adalah huraikan dan di dalam soalan disebut tentang fakta yang perlu dihuraikan oleh pelajar berkenaan elemen yang terdapat dalam rancangan pemasaran iaitu elemen produk, sasaran pasaran dan persaingan. Bermakna pelajar mesti memberikan 3 huraian bagi setiap elemen tersebut iaitu produk 3 huraian, sasaran pasaran 3 huraian dan persaingan 3 huraian. Maka jumlah markah yang akan diperolehi oleh pelajar adalah 9 markah. Mari kita lihat cadangan jawapan bagi soalan ini. Cadangan jawapan fakta pertama iaitu produk menyatakan ciri-ciri produk seperti harga, jenama, pattern dan saiz produk. 1 markah. Keistimewaan produk seperti kos pengeluaran yang rendah, kegunaan produk yang pelbagai, kelainan dengan produk pesaing. 1 markah. Jenis-jenis produk yang dikeluarkan seperti barisan atau lini produk serta kedalaman dan kelebaran produk. 1 markah. Fakta kedua, sasaran pasaran. Dalam rancangan perniagaan, perlu menyatakan siapa yang menjadi sasaran kumpulan sasaran. Contohnya, kumpulan sasaran seperti mengikut jantina, pendapatan dan demografi. 1 markah. Menyatakan kawasan tempat yang disasarkan dan pemetakan pasaran. 1 markah. Saiz pasaran sama ada saiz kecil atau besar, sesuatu pasaran serta share pasaran seperti peratusan bahagian dalam pasaran. 1 markah. Fakta ketiga, persaingan. Perniagaan perlu mengenal pasti siapa pesaing, maklumat seperti bilangan pesaing dan lokasi pesaing. 1 markah. Perniagaan juga boleh melihat tahap persaingan sedia ada seperti mempertimbangkan tahap persaingan dalam persekitaran perniagaan yang ingin dibuka jika tahap persaingan yang tinggi tidak digalakkan perniagaan itu dibuka. 1 markah. Menganalisis kekuatan dan kelemahan pesaing dan share pasaran sama ada peratusan bahagian pesaing dalam pasaran. 1 markah. Kesimpulannya, apa yang telah kita pelajari pada episod kali ini berkaitan tajuk rancangan perniagaan diharapkan dapat membantu pelajar dalam memahami dan menjawab soalan peperiksaan nanti. Tips dari cikgu ialah gunakan kaedah I love you. Yang pertama, ingat fakta dan konsep. Yang kedua, latih diri untuk menulis fakta dan memahami konsep. Yang ketiga, uji kebolehan diri dengan menjawab soalan-soalan peperiksaan dan latihan. Stay focused and never give up.
Jom belajar pengajian perniagaan. I love you. Jumpa lagi.